Di Tanjung Keramat, anak manis jangan diangkat. Bersama kita memohon rahmat, moga majlis mendapat berkat. Yang ke-49 pada Dewan Yang Mulia ini. Seperti dimaklumkan, sepatutnya persidangan ini mesti diadakan tahun lepas kerana kita menghadapi COVID-19, kerana kita ada cabaran yang kita mesti mengikuti SOP-SOP, kerana MCO-MCO, memanglah persidangan nasional kita mesti ditangguh sampai ke hari ini. Kita, saudara dan saudari yang saya kasihi sekalian, seperti saudara dan saudari sedia maklum, dalam tempoh setahun yang lalu negara kita berhadapan dengan penularan wabak COVID-19 yang turut melanda seluruh dunia. Oleh sebab itu, sejak dari awal kerajaan telah menzahirkan komitmen untuk membela nasib setiap dan kerangka pentadbiran yang rakyat harapkan. Sentimen dan kehendak rakyat mahukan sebuah kerajaan dan pentadbiran yang lebih baik dan cekap. Kerajaan yang punya integriti. Oleh itu, we set the target of the top 20 for the QS World ranking, university ranking for Malaysia. Dan of course, selain daripada seperti yang katakan penjagaan alam sekitar, kedudukan indeks kajian bertaraf antarabangsa, saya nak buat tambahan dekat sini ialah keamanan negara memacu ke tempat kelima di antarabangsa. This is one of the KPI. And we also would like to propose that our index of public integrity, now currently we have in the 44th position. We should target in the year 2057. We need to capai top 10 on formulation. And the index persepsi rasuah, walaupun seperti yang katakan kita mesti bebas daripada rasuah, tetapi kita punya index persepsi rasuah itu now current is 51, then we have to move to top 10.